Hi friends, it's Tilak. Welcome to Inindha Kegalai AIS Academy. So video video ini anaiyorku mengalami mana mana radikal. Ini kita mana video ini apa kita pernah bina. Nama state orang finance department le this year matto 8% promotions nanda diri. Okay wa. Overall, Tamil Nadu flood nama semua department ni edit bagar apa? Average a kandi pa 2% aude this year le promotions kurter kanga. Apa ni 2% bagar apa? Ur 20 aye nama pair aude. Unggal kau tu pati na promotions kurter kanga. Okay wa. Ipa ini lenda nama enna solla baru. Apa ni na promotions segera mah, rombong speed up this year naran diterke. Alkana reason enan bagar apa? Reason ta, ur geo issue mani nangga. Nama kore video potonno. Anu mari solir kanga. Fasta, elah tadi naran dengga abdin amari TNPSC ura talamai celalare solir kara abdin soli video potonno. Adala kore soli no group 2, group 4 vacancies. Adi yang magu abdin solte. Okay wa. Ippa wandu pati na, adi naran karam terce. That means nariya promotions a rombong speed up kurter kanga. The rente warshama nipati wacinda promotions alame rombong speed up kurter kanga. அதுக்கான proof என்ன பார்த்தீங்கன்னா finance departmentல 8% promotion கொடுத்திருக்காங்க overall பார்க்கறப்ப 2% கொடுத்திருக்காங்க ஓகேங்களா இதனால என்ன நடக்க போகுது அப்படின் பார்க்கறப்ப கண்டிப்பா உங்களுக்கு vacancies அதிகமாகும் அதுக்கு முன்னாடி இன்னொரு விஷயம் retirement ஆக்சுவலா பாத்தீங்கன்னா 2020ல தான் retirement age 59 ஆக்குனாங்க போன வருஷம் 60 ஆக்குனாங்க ஓகேவா அப்ப 2020ல retirement ஆகணும் அந்த 58 வயசு ஆனோனே retirement ஆகணும்னு இருந்த அத்தனை பேரும் 59 2021 60 2022 அப்ப இப்போதான் உங்களுக்கு அந்த ஒரு ஹியூஜ் retirement வரப்போகுது So, promotion speed up kurang diterangkan. Retirement tu, dalam 2 tahun mana nipati macam ni, semua. Karena 60 tahun nipati, orang terima 60 tahun nak le. So, like that. Ada nama pakar apa? Retirement tu, orang kau tu pada ini speed up panik diterangkan. So, dalam 2 tahun ni analisis mana apa? Kandi pa vacancy sahdi ke mahu. Apa group 1 la kurang sahdi ke mahu masar. Apa ni nak kandi pa agak de? Karena group 4 lande, group 2 ye, non interview ke promotion awangkan. Anggan di interview ke promotion awangga, anggan tu group orang ke promotion awangga, okay ya. Apa iepuri pora pa, orang lek killer ke kuriya, anda group four lada, ekcacak promotion spogo. Apa pogo ngra pa, ingkia orang lek nariya vacancy create agum, adik kade tu bagra pa non interview, adalayum orang lek vacancies create agum. But group two lek kuriya interview poste, group one poste, ider endraiyo, mika periya vacancy abde increase awu mana kadeya de. Rombak kamyah dah iru. Apri pakar apa? Group 4. Inda wajah group 4 le, okay wa? Koranja bercah. Orang ayer tiya inu urland. Randa ayer vacancy sahude. Kandi pa increase ahu pa. This year under group 4 le, na solat de koranja bercah. Ayer tiya inu urland. Randa ayer vacancies kandi pa di mau koranja bercah. Apa adika bercah? Keting na kandi pa. Orang muai ramah vacancies, na soroda adika bercah apa kerapah? Orang muai ramah nara ramadi mago, okay wa adi, adah apa yang na na? Orang ayat tenu rendah ramah, adilandhe muai ramah nara ramari kyo? Group four la, ippa andir kalle kandi pa vacancy adi garikum. Group two portawari kyo? Group two ye non interview la yume. Koranja bercah, orang ayin orang lantah ayana vacancy sahaja, adi mau, aldi bandir kedelai, kuripan non interview, group tu ye ikhla, adilah, orang ayin orang lantah ayana vacancy sahaja, adi garikum. Matapari group tu interview posti group pon lah, perasa major change ikhade, apamah perasa pagar major change, group four lah, orang ayat ayin orang rendah ayana vacancy sahaja, adi mau, group tu non interview, group tu ye non interview, adilah, ayin orang lantah ayana vacancy sahaja increase sahgo, adikana reasons. Promotion speed up panitia kanga, same like that retirement tu, aga aram strong. Apa ini dalam macam bagar apa? Vacancies kandi pa adi mau kong, so ini dalam mana solo orang na, ada border mark students, border mark itu kengle ya, awong elah dugu me, maybe chance kerja, wipe kerja, hope bitra dinya, adik aga ini video bercering lah. Elah arme hope bitra dinya, maybe kerja kerja dugu wipe gal, nerei arke, adatka kata no kyu, nama poi terpo, moga ba. Ini dalam solo na, nama orang kerja de, so ini dalam mana informations, videos, elah me menona, nama channel Anda follow punya, aduh, orang orang berbeza pelan. Kau ceringlah. So, ini am persenkan video ini. Video pun sila like punya, bersama dengan share punya. Ada solan orang china, dek kila komen tu solan. Mari kami nama channel subscribe punya, depan tu kita belikan punya. Apa dah, naga boleh sila me, orang orang notification awal. Thank you, friends.